Didih kehormat, tuan-tuan dan puan-puan, ke bawah duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Tuanku Chancellor berkenan untuk bertitah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Tuan-tuan dan puan-puan, saya sangat berbangga di atas pemasyuran saya sebagai Chancellor kepada sebuah institusi pendidikan tinggi yang terbukti mempunyai sejarah yang cukup istimewa, khususnya dalam membina kecemerlangan dan jati diri bangsa Melayu dan Bumi Putera. Bermulanya dengan Dewan Latihan RIDA pada tahun 1956, ianya telah ditukar nama kepada Maktab MARA, kemudiannya kepada Institut Teknologi MARA, dan kini megah tersohor dengan nama Universiti Teknologi MARA. Sesungguhnya universiti ini telah memainkan peranan yang besar dalam melestari darjat dan martabat bangsa pribumi melalui pendidikan tinggi. Kerana itulah universiti ini telah sekian lama berperanan dalam melahirkan modal insan Bumi Putera yang berkualiti dan berjasa pada negara. Pada hemat saya, universiti ini hendaklah terus mengekalkan visinya, iaitu memberi penekanan kepada kelestarian serta kelangsungan bangsa Melayu dan Bumi Putera dalam bidang pendidikan. Ini bagi menentukan Bumi Putera akan terus unggul dalam semua bidang profesional bertaraf dunia. Bagi menentukan bangsa Melayu dan Bumi Putera terus berdaya saing di pentas global, universiti ini perlu menyediakan pengajian yang mengkaji pemikiran, kepintaran serta budaya kepelbagaian bangsa yang merentasi zaman sebagai bekalan untuk memertabatkan bangsa. Semua ini boleh dilakukan tanpa kita merubah identiti dan matlamat asal penubuhan universiti ini. Di zaman keagungan Islam, Khalifah Umar bin Al-Khattab telah menyarankan bahawa ilmu pengetahuan yang berguna kepada anak-anak ialah berupa ilmu pengetahuan bagi zaman yang akan datang. Ini kerana anak-anak tadi akan menjadi dewasa di zaman yang berbeza dan dengan zaman ibu bapa mereka. Melalui pendekatan ini, ianya boleh merubah jiwa dan stigma Bumi Putera dengan membina keyakinan diri bahawa bangsa Melayu dan Bumi Putera mampu bersaing di persada dunia, insya-Allah. Saya percaya jika sesuatu bangsa itu ingin berubah dan mengatasi sebarang cabaran yang mendatang, maka bangsa tersebut hendaklah memiliki modal insan yang berilmu pengetahuan dan juga memiliki pegangan spiritual serta sasiah yang unggul. Selain itu, sebagai pusat perkembangan ilmu dan tamadun yang melahirkan cerdik pandai,
universiti ini turut mempunyai tanggungjawab yang besar untuk menyemai nilai integriti dalam usaha melahirkan graduan yang berkualiti tinggi. Nilai integriti ini mesti juga tersemat dalam tunjang kepimpinan sebuah organisasi. Ini kerana kepimpinan yang beretika dan berwibawa akan menjamin kecemerlangan organisasi. Justru saya menyeru pada sekalian warga untuk sama-sama memberdayakan amalan integriti dalam semua aspek kehidupan agar menjadi insan yang bermoral, beretika dan terpuji. Pada kesempatan ini juga, saya turut menyeru kepada sekalian rakyat Malaysia untuk mengelakkan sebarang tingkah laku maupun pertuturan yang boleh mengakibatkan berlakunya perpecahan dan perbalahan serta fitnah dan hasad dengki. Semua ini akan hanya mengundang kemusnahan kepada tamadun bangsa dan kemajuan negara yang telah sekian lama terbina. Hadirin dan hadirat sekalian, izinkan saya menzahirkan sekalung penghargaan ke atas kesudian pihak Universiti Teknologi MARA untuk menjayakan istiadat pemasyuran saya sebagai Chancellor. Istiadat pada pagi ini adalah merupakan satu lagi detik sejarah yang bakal terpahat segar dalam ingatan saya. Dan saya menyeru agar dipelihara dan dijaga nama baik universiti ini. Universiti Teknologi MARA adalah merupakan sebuah institusi yang penuh sejarah lagi keramat. Di sinilah darjat, martabat dan hak bangsa Melayu serta bumi putra diperjuangkan. Mengakhiri titah, saya mendoakan agar para hadirin serta warga universiti sekalian akan sentiasa dilindungi, diberkati dan dirahmati Allah SWT. Sama-samalah kita berdoa semoga negara Malaysia yang kita cintai akan bertambah makmur dan terus meningkat maju serta sentiasa dalam perlindungan Allah SWT serta dijauhkan dari sebarang musibah dan malapetaka. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah telah diputerakan pada 30 Julai 1959 di Istana Mangga Tunggal, Pekan, Pahang. Baginda merupakan paduka putra sulung Sultan Ahmad Shah, Sultan bagi negeri Pahang dan seluruh jajahan takluknya. Baginda menerima pendidikan awal di Sekolah Clifford Kuala Lipis sebelum menyambung persekolahan di Sekolah Kebangsaan Ahmad Pekan dan Sekolah Rendah Kebangsaan St. Thomas Kuantan serta pengajian peringkat menengah di Sekolah Menengah Kebangsaan St. Thomas. Setelah berangkat melanjutkan pengajian ke luar negara, ke bawah duli Yang Maha Mulia Al-Sultan Abdullah kemudiannya meneruskan kembara ilmunya dalam bidang ketenteraan yang akhirnya menganugerahkan baginda Diploma in International Relations and Diplomacy. Ketokohan kebawah duli Yang Maha Mulia Al-Sultan Abdullah bukan sahaja terserlah dalam bidang ketenteraan, bahkan kepimpinan baginda dalam arena sukan amat disegani, juga disanjung tinggi dengan jawatan-jawatan yang disandang dalam pelbagai pertubuhan sukan.
Baginda telah ditakhtakan sebagai kebawah duli yang teramat mulia Tengku Mahkota Pahang pada 1 Julai 1975 dan kemudiannya dimasyhurkan pada 23 Oktober 1977 di Istana Abu Bakar, Pekan. Pada tanggal 28 April 1979, Baginda telah dilantik menjadi pemangku Raja Pahang bagi tempoh 5 tahun, iaitu selama tempoh ayahanda Baginda Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah ibni almarhum Sultan Abu Bakar Riayatuddin Al-Muazzam Shah menjadi Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong Malaysia ke-7. 15 Januari 2019, tercatat satu lagi sejarah buat negara apabila Baginda dimasyhurkan sebagai Sultan Pahang ke-6 dan kemudiannya dilantik sebagai Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong ke-16 pada 31 Januari 2019. Sejajar dengan perkembangan Universiti Teknologi MARA yang dinaik taraf sebagai sebuah universiti awam pada 26 Ogos 1999, ia mempunyai 1,000 keunikan kerana berlandaskan Perlembagaan Persekutuan Malaysia, Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong telah berkenan memayungi universiti ini sebagai Chancellor. Pada hari yang penuh bersejarah ini, sesungguhnya seluruh warga universiti amat berbangga dengan pelantikan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah sebagai Chancellor Universiti Teknologi MARA. Dengan sempurnanya pemasyhuran Tuanku Chancellor pada hari ini, bermulalah sebuah lembaran baharu universiti dalam meneruskan perjuangannya untuk melihat anak bangsa lebih terkehadapan dan terus cemerlang di persada antarabangsa. Daulat Tuanku. Ampun Tuanku, Yang Berbahagia Profesor Insinyur Dr. Muhammad Azra'i Kasim, Naib Chancellor, memohon perkenan Tuanku untuk memaklumkan bahawa istiadat pemasyhuran Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Tuanku Chancellor telah selamat disempurnakan. Ampun Tuanku, sembah patik mohon diampun. Patik mohon limpah perkenan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Tuanku Chancellor bagi patik untuk menyembah maklum bahawa dengan izin Allah SWT, maka istiadat pemasyhuran Tuanku Chancellor Universiti Teknologi MARA telah selamat disempurnakan. Ampun Tuanku. Keberangkatan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Tuanku Chancellor meninggalkan majlis. Para hadirin dengan hormatnya dimohon berdiri.